الفاتحة إلى حضرة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحاب الكرام، ثم إلى صاحب مؤلف الكتاب الإمام زكريا شرف النواوي، أن الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين ويفقهنا وإياكم في الدين، وأن الله يبارك لنا في شهر رجب وشعبان ويبلغنا وإياكم رمضان، وعلى من نوى أسرفنا صالح، وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حبيب، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه وموالاه. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل وسلم صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى بالحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار ودريات الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإبطاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعنا به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم يا خير الغافرين صل وسلم على عبدك وحبيبك الأمين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم وتابعيهم والملائكة المقربين وجميع عبادك الصالحين، وعلينا معهم وفيهم، واغفر لنا مغفرة شاملة أوسع المغفرة يا واسع المغفرة، وفرج على المسلمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulakan pengajian kita ini, para jemaah sekalian, ingin saya maklumkan kepada para jemaah bahawasanya hari ini hari terakhir saya pimpin kuliah ini. Setelah itu saya tak ada, para jemaah sekalian. InsyaAllah saya akan bermusafir ke Hadramaut dan juga akan musafir ke Umrah insyaAllah. Maka hari ini hari terakhir, setelah minggu depan insyaAllah, minggu depan insyaAllah hari Selasa pagi, jam 2 pagi saya berangkat. Berarti hari Senin solat selepas Isyak saya akan berangkat ke airport. Berarti dari tanggal 21 Februari hinggalah ke tanggal 8 Mac saya balik Singapura. Dan setelah itu insyaAllah pada tanggal 10 Mac saya berangkat menunaikan umrah. Saya bawa anak-anak dan isteri saya menunaikan umrah, dan saya akan balik ke Singapura insyaAllah tanggal 19 Mac. Lebih kurang ada dalam
7.14 ini saya tak ada pada jemaah sekalian ya. 21 Mac itu saya dah 19 Mac saya balik Singapura. Doakan saya sihat ya. Kalau saya sihat, insya-Allah 21 Mac kita jumpa sebelum kita tutup pengajian ini untuk menghormati bulan Ramadan. Jadi nanti bulan Ramadan tak ada pengajian kerana malam kita solat tarawih. Nanti tunggulah pengumuman daripada pihak masjid ya, berapa Syawal, setelah beberapa minggu daripada bulan Syawal ke macam mana ke, baru nanti kita mula kembali insya-Allah. Jadi minta doa daripada jemaah sekalian, doakan perjalanan saya beserta rombongan dan anak-anak dan isteri saya ya, kita ziarah ke makam Nabi Hud alaihi salam, menghadiri ziarah makam Nabi Allah Hud alaihi salam dan menziarahi Kota Tarim, tempat dulu saya berada di sana dari tahun 99 hinggalah ke tahun 2004 saya berada di sana. Dan sempat juga bertemu dengan beberapa para jemaah-jemaah dari Singapura yang datang, di antaranya Amir Alwi Al-Kaf ya, tahun berapa Habib? 2002? 2001 ya, you were there ya. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah ya, doakan saya para jemaah sekalian. Saya kira-kira sudah lebih daripada 13 tahun, 12 atau 13 tahun saya tidak ke Tarim para jemaah sekalian. Alhamdulillah kali ini dapatlah kita ke Tarim, dapat ziarah Kota Tarim dan juga dapat hadir ziarah Nabi Allah Hud alaihi salam. Mohon doa para jemaah sekalian ya, mudah-mudahan Allah selamatkan perjalanan, pulang pergi semuanya selamat insya-Allah. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita akan sambung pengajian kitab Riyadhus Shalihin bab yang ke-56, bab yang memperjelaskan tentang 1. Keutamaan lapar, 2. Keutamaan hidup serba adanya, 3. Keutamaan jangan terlalu banyak sangat makan, iaitu jangan terlalu mewah sangat dalam kehidupan kita, makan, minum, pakaian ya, serta apa sahaja perkara-perkara yang dapat melalaikan kita pada Allah, jangan terlalu mewah sangat. Dan juga keutamaan tidak mengikuti hawa nafsu kita, tidak mengikuti syahwat kita, tidak mengikuti rasa kita para jemaah sekalian. Baik, kita dah mulakan bab ini pada minggu yang lalu dengan Imam Nawawi rahimahullah ta'ala memulakan bab ini dengan beberapa potongan-potongan ayat Al-Quran. Maka sampailah kita kepada hadis yang pertama dalam bab yang ke-56 ini, dan ia merupakan hadis yang ke-489 dalam kitab Riyadhus Shalihin. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat ma syaba'a alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min khubzi sya'irin yawmaini mutatabi'aini hatta qubid. Wa fi riwayatin ma syaba'a alu Muhammadin mundu qadima al-Madinata min ta'amil burr thalatha layalin tiba'an hatta qubid. Dari Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, katanya tidak pernah kenyang keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari roti gandum selama 2 hari terus-menerus. Keadaan sedemikian ini sampailah beliau sallallahu alaihi wasallam dicabut rohnya. Dalam riwayat lain diperjelaskan tidak pernah kenyang keluarga Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sejak beliau datang di Madinah dari makanan gandum selama 3 hari berturut-turut sehingga beliau dicabut rohnya, iaitu wafat. Dalam hadis lain juga ada riwayat yang lain memperjelaskan semenjak Nabi SAW pulang dari Mekah, bila Nabi membebaskan kota Mekah dari genggaman orang kafir Quraisy,
Nabi memecahkan semua berhala-berhala yang ada di keliling Kaabah, dan Nabi masuk ke dalam Kaabah dan mengangkat 3 berhala paling besar dalam Kaabah dan Nabi lemparkan keluar. Dan disitulah merupakan hari terakhir kali Nabi berada di kota Mekah, dan di situ jugalah khutbah yang terakhir. Setelah itu Nabi balik ke Madinah. Dalam tempoh 2 bulan, dapur rumah Nabi itu tidak berasap. Kenapa tidak berasap, para jemaah yang dirahmati Allah? Begitulah hidupnya Nabi Muhammad SAW. Maka di sini boleh difahamkan kita dalam hadis ini, para jemaah yang dirahmati Allah, Nabi SAW, Nabi yang paling mulia, Nabi yang paling agung, Nabi yang paling sepaling-palingnya. Apabila kalaulah Nabi berkehendak sesuatu, Nabi nakkan sesuatu, pasti akan dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Nabi SAW tidak mementingkan kehidupan seperti itu. Bahkan sampai barang makan pun diperjelaskan di sini tak rasa kenyang dengan apa? Dengan ada khubsi syairin, khubsi syairin ataupun ta'am minal bur, ya, iaitu syair adalah roti daripada gandum yang kasar, ataupun bur adalah apa? Biji gandum, para jemaah yang dirahmati Allah, ya. Nabi SAW di rumah Nabi SAW, ya, tidak pernah Nabi merasa kenyang dengan roti gandum selama 2 hari berturut-turut, ya. Dan dijelaskan juga di dalam beberapa keterangan-keterangan lain, Nabi SAW selalu ikat perut, para jemaah sekalian, ya. Dan apabila Nabi baring, ya, Nabi meletakkan batu di perut Nabi SAW. Tatkala terjadi peperangan Khandaq, para jemaah yang dirahmati Allah, kalau tidak silap, ya, sahih, peperangan Khandaq ataupun disebut peperangan Ahzab, ada di dalam Al-Quran surah Al-Ahzab, ya. Di situ umat Islam di kota Madinah dikepung oleh orang-orang Quraisy, ya, dikepung selama beberapa minggu, ada yang jelaskan beberapa bulan, para jemaah yang dirahmati Allah. Dan para sahabat nampak Nabi baring dengan perut Nabi diikat dan Nabi letakkan batu di atas perutnya. Maka di sini, para jemaah sekalian, ya, Nabi tak pernah rasa kenyang. 2 hari pun tak kenyang, 3 hari pun tak kenyang. Ada yang jelaskan 1 minggu Nabi tak kenyang. Ada juga yang meriwayatkan, ya, bahwasanya pernah satu ketika baginda Nabi SAW ada beberapa keping duit, ya, ada beberapa keping duit, dan Nabi merasa lapar dan Nabi keluar daripada rumahnya untuk pergi pasar nak beli makan, ya. Ada keterangan jelaskan Nabi ada 6 keping duit. Maka datang seseorang, bila Nabi keluar dari rumah untuk pergi pasar beli makan, datang satu orang jumpa Nabi. Tolong aku ya Rasulullah, keluarga anak isteri aku dah lama tak makan, aku tak ada duit nak beli makan. Maka Nabi tanya dengan dia, berapa yang kau nak? Aku minta 2 keping duit. Maka Nabi berikan kepada dia. Nabi ada 6, tolak 2, minus 2 jadi 4, pada jemaah sekalian. Datang lagi seorang, jumpa Nabi SAW. Tolong ya Rasulullah, aku ada hutang. Kalau aku tak bayar hutang aku, maka habislah rumah aku, tanah aku semua. Berapa hutang kau? 2 keping duit. Maka Nabi kasih 6 minus 2, 4, 4 minus 2, 2. Datang lagi seorang, ya Rasulullah, tolong aku ya Rasulullah, hari ini aku mesti bayar hutang aku. Kalau tak bayar hutang aku, rumah aku habis, tanah aku habis, nanti aku dan anak-anak dan isteri aku tak ada tempat tinggal. Maka Nabi tanya kepada dia, berapa keping duit yang kau nak? 2 keping duit. 6 minus 4, 2. 6 minus 2, 4. 4 minus 2, 2. 2 minus 2, 0, pada jemaah sekalian. Maka Nabi berikan kepada dia. Lihat, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ada riwayat memperjelaskan lagi, bila Nabi dah berikan duit itu kepada orang yang minta tolong dengan Nabi, orang itu gembira sangat, dia lari. Maka bila dia lari, dia terjatuh.
dan duit itu terlepas daripada tangannya. Dah dia risau, hilang duit itu. Datang lagi jumpa Nabi, tolong aku ya Rasulullah. Kau datang lagi, tadi kau dah minta dengan aku 2 keping duit. Ya, aku terlalu gembira dapat duit dari engkau ya Rasulullah. Maka aku lari pun aku terjatuh, akhirnya duit terlepas dari tangan aku, hilang duit. Jadi apa yang kau nak Sarah? Tolong aku ya Rasulullah. Ya, apa yang kau perlukan pertolongan? Tolong kau jumpa dengan orang yang kasih pinjam dengan aku, minta dia halal. Ya, apa yang dibuat oleh Nabi SAW? Nabi datang ke rumah orang tersebut. Orang yang memberi pinjam tersebut, bila dia nampak dari jauh, ini cahaya terang. Kalau cahaya terang ini adalah Muhammad, takkan Muhammad nak datang ke rumahku? Ya, takkan Muhammad nak datang ke rumahku? Sebab Nabi tak pernah datang ke rumahnya. Ya, Nabi tak pernah datang ke rumahnya. Makin dekat cahaya makin terang. Sudah dia pun confirm ini betul-betul Nabi Muhammad datang. Maka dia pun masuk ke rumahnya. Dia pun kasih tahu dengan anak-anaknya, bersihkan rumah. Wangi-wangikan rumah. Adat orang Arab para jemaah sekalian, kalau bersihkan rumah, wangikan rumah. Bila dah bersihkan rumah, pasti dia wangikan rumah dengan apa? Kalau kita dalam bahasa Arab kita bilang bukhur. Kita bilang bukhur para jemaah sekalian. Ya, dalam bahasa Melayu kita bilang stanggi. Betul tak para jemaah sekalian? Jadi maka akhirnya dibakarlah bukhur tersebut, wangilah satu rumah. Maka Nabi pun ketuk pintu rumah dia. Bila Nabi ketuk pintu rumah dia, dia pun buka pintu rumah. Dia pun jelaskan apa? Alangkah bahagianya aku, beruntungnya aku, hari ini Nabi Muhammad datang ke rumah aku. Maka aku yakin Nabi kalau datang ke rumah aku tidak akan diazab oleh Allah. Diri aku dan ahli keluarga aku pun tidak akan diazab oleh Allah. Maka Nabi tarik nafas. Nabi mendapatkan satu bau yang wangi dan Nabi senyum para jemaah sekalian. Nabi suka, Nabi senyum. Di sini para alim ulama memperjelaskan apa? Maka boleh kita wangi-wangikan rumah tu boleh. Bakas tangki boleh. Apa lagi para jemaah sekalian? Bakar apa? Bakar luban, ya. Dalam bahasa Arab disebut kemenyan para jemaah sekalian kan ya? Boleh. Bakar gaharu boleh, tak jadi masalah. Ada orang bilang tak boleh bakar-bakar ni apa pasal? Asap nanti jin datang. Ya. Saya dulu pernah jual setangki para jemaah sekalian bila Orange Coach, ya. Ada buka apa? Bazar dekat Expo. Saya pun buka lah kedai dulu. Saya ada jual dulu dia cerita di bawah sekalian. Ada orang datang, ya, jumpa saya dekat saya punya booth, ya. Awak usaha asal ya? Saya bilang ya saya. Ustaz tak boleh kau bakar-bakar ni semua. Kenapa? Sebab asap ni makanan jin. Ya. Asap ni makanan jin. Jadi saya ambil lagi sekali, saya bakar lagi. Saya ambil lagi sekali, saya bakar lagi. Orang tu bilang, Ustaz tak dengar cakap saya. Tak boleh kau bakar-bakar jin. Saya bilang, ya dah, saya tengah bakar halam jin ni. Mana jin dia? Awak ada jin dia? Ya. Padahal wangi-wangi ni para jemaah yang dirahmati Allah disukai oleh Nabi SAW. Itu satu perkara. Yang kedua, tuan yang punya rumah tu pun jelaskan dengan Nabi SAW. Ya Rasulullah, tak payah cakap. Kalaulah tuan kau datang nak suruh aku halalkan orang yang aku kasih pinjam ni, confirm aku halalkan ya Rasulullah. Sebab engkau penjaminnya. Maka aku yakin kalau engkau penjaminnya, diri aku, ahli keluarga aku, seisi rumahku tidak akan diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini cara Nabi Muhammad SAW. Ini cara Nabi Muhammad SAW. Sebab itu ada pepatah-pepatah syair para jemaah sekalian. Kalau saya cakap dalam bahasa Melayu macam inilah para jemaah sekalian. Jadilah kamu umpama lilin, candle, yang apabila dibakar kelilingnya terang dan diri kamu terbakar. Jadilah seperti itu. Tapi susahlah orang nak buat. Ya, sebab apa? Kita dah susah, kita nak pergi terus orang. Itu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Para alim ulama kita dulu begitu saja. Ya, seperti Al-Imam Fakhrul Wujud Sayyidina Syekh Abi Bakar bin Salim radhiyallahu anhu.
Solat isyak adalah solat subuh dengan wudhunya isyak. Solat subuh dengan wudhu isyak selama 40 tahun. Ya? Dan beliau tidak mempunyai apa-apa. Tapi setiap hari dapur di rumahnya api itu tak pernah padam. Kerana apa? Memasak roti sebanyak tiap-tiap hari antara 700 hingga 800 keping roti memberi makan kepada orang. Dan setiap orang yang masuk ke rumahnya, keluar dari rumahnya tidak ada yang nangis dan tidak ada yang sedih. Semuanya keluar dari rumahnya dengan wajah yang senyum, wajah yang gembira. Dan di samping itu juga beliau selama 3 bulan para jemaah sekalian, ya, selama 3 bulan memberi minuman kepada orang-orang yang ada di kampungnya di Inan. Bukan hanya orang-orang, tetapi kebun-kebun mereka juga dijalankan air. Dan juga ada di Hadramaut para jemaah sekalian, kadang di kampung-kampung di tepi jalan itu seperti ada kolam air. Itu kolam air untuk apa? Untuk hayawan minum. Untuk hayawan minum. Sampai diperjelaskan pernah satu ketika anjing yang dalam keadaan haus diberi minum oleh Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Sa'id radhiyallahu anhu. Sayyidina Al-Fakhrul Wujud, seorang wali Allah besar, para jemaah yang dirahmati Allah. Hakala begitulah dia, para habaib kita, para salaf kita, para masyayikh kita mewarisi akhlak dan ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita ikut para jemaah sekalian. Tak dapat ikut semua, ikut sikit-sikit pun jadilah. Ikut satu-satu pun jadilah para jemaah sekalian. Nak ikut macam mana? Tengok apa kemampuan kita. Katakanlah awak ada masak. Jadi bila ada masak, ya, maka lebihkan sedikit masakannya, hantar pergi jiran sebelah kasih. Dengar orang susah, hantarlah barang makan sedikit. Nah, begitu dia para jemaah sekalian. Katakan awak ada kereta, awak bawa taksi ke, bawa kereta, awak nak pergi masjid, awak nak pergi solat Jumaat, awak nak pergi tak lama lagi masuk bulan Ramadan, awak nak pergi solat tarawih, awak tahu jiran awak pun pergi masjid juga, ajak dia sama sekali. Nah, begitu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dalam hadis diperjelaskan, barang siapa yang melepaskan kesusahan seseorang di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala, maka Allah akan lepaskan kesusahannya di akhirat kelak. Ya, Allah akan lepaskan kesusahannya di akhirat kelak. Mudah-mudahan kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang dapat pelepasan kesusahan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadis yang kedua para jemaah yang dirahmati Allah, wa an Urwata an Aisyah radhiyallahu anhuma kanat taqulu wallahi ya ibna ukhti in kunna lananzuru ila al-hilal thumma al-hilal thalathatu ahillah fi shahrayn وما أوجد في أبيات رسول الله صلى الله عليه وسلم نار قط. قلت يا خالة فما كان يعيشكم؟ قالت الأسودان التمر والماء إلا أنه كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم جيران من الأنصار وكانت لهم منايح فكانوا يرسلون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من ألبانها فيسقينا. متفق عليه. Dari Urwah dan dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Sayyidatina Aisyah berkata, demi Allah, hai anak saudaraku, sesungguhnya kita melihat ke bulan sabit hilal, ya. Kemudian timbul pula bulan sabit, kemudian timbul pula bulan sabit. Jadi 3 bulan sabit yang berarti dalam 2 bulan lamanya. Sedangkan di rumah-rumah keluarga Rasulullah SAW tidak pernah ada nyala api. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Saya yang ini
Urwah berkata, wahai makcikku, ya, yaitu Sayyidatina Aisyah, ya, maka apakah yang dapat menghidupkan anda sekalian? Maka Sayyidatina Aisyah memperjelaskan, al-aswadan, dua benda hitam. Apa benda hitam? Disebut kurma dan air, at-tamru wal ma', ya, at-tamru wal ma'. Saya tak tahu kenapa air itu disebut warna hitam. Allahu a'lam, tak tahu. Ada juga keterangan memperjelaskan al-aswadain, apa, kurma dan air adalah apa? Dicampurkan air itu dengan kurma, maka dia jadi air yang gelap. Ya. Ada juga keterangan memperjelaskan salah satu kegemaran minuman Rasulullah SAW adalah kurma yang dicampur dengan air. Ya, yang dicampur dengan air. Ada keterangan memperjelaskan Rasulullah sering buka puasa dengan minuman tersebut, dan ada keterangan memperjelaskan setiap pagi Rasulullah sarapan dengan air demikian. Ya, awak ambil kurma, keluarkan bijinya, campur dengan air, ya, setelah itu awak tutup, biarkan besok minum. Diperjelaskan demikian, ya, diperjelaskan demikian. Dan ada juga ulama-ulama memperjelaskan ia merupakan obat dari segala macam penyakit. Ya, dan juga ada ulama memperjelaskan ia mengenyangkan. Ia mengenyangkan. Dan ada juga ulama memperjelaskan ia memberikan tenaga kepada kita. Ya, tenaga kepada kita. Jadi disebut di sini al-aswadan, dua benda hitam, at-tamru wal ma', ya, tamar iaitu kurma, wal ma' dan air. Hanya sahaja Rasulullah SAW mempunyai beberapa tetangga daripada kaum Ansar, ya, mempunyai tetangga daripada kaum Ansar. Mereka itu mempunyai beberapa ekor unta manihah. Ya, manihah di sini para jemaah sekalian, setahu saya adalah unta yang apa nama, yang unta betina yang mengeluarkan susu, yang susunya itu sangat-sangat sehat. Ya, susunya itu sangat-sangat sehat. Unta ni para jemaah sekalian disebut di dalam Al-Quran. Ya, disebut di dalam Al-Quran. Dalam hadis ni disebut manihah. Di dalam Al-Quran tak disebut manihah. Di dalam Al-Quran disebut ibil. Dalam surah Al-Ghashiyah Allah Ta'ala berfirman, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah kamu semua, apakah kalian semua tidak lihat, ya, bagaimana unta itu diciptakan? Ya, unta itu diciptakan, ya. Unta itu diciptakan. Kenapa Allah Ta'ala sebut demikian? Apa salah para jemaah sekalian? Ya, kita kasih hati di sini. Nanti saya cerita tentang unta. Ya, lalu mereka kirimkan air susu itu kepada Rasulullah SAW, kemudian memberinya minuman itu kepada kita. Tengok, Rasulullah ada apa nama, barang makan yang ada dekat rumah Al-Aswadan ataupun Al-Aswadain. Dalam hadis ini disebut al-aswadan. Ada riwayat lain disebut al-aswadain. Sama saja para jemaah sekalian. Dua benda hitam, kurma dan air. Dan Rasulullah ada tetangga daripada golongan Al-Ansar yang sudah kita pernah bahas tentang golongan Al-Ansar ini, yang mereka mempunyai unta betina yang mengeluarkan susu. Maka diberi kepada Rasulullah SAW, dan Rasulullah kasih kembali susu tersebut. Berarti apa? Rasulullah tak ambil semua. Rasulullah tidak minum semua, ya. Rasulullah SAW tidak minum semua. Balik kepada cerita unta para jemaah saya. Cerita susu pun ada juga cerita para jemaah sekalian, ya. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala jelas dalam Al-Quran, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat? Apakah kamu tidak lihat bagaimana unta itu diciptakan? Berkata para alim ulama tafsir lah, ya. Para alim ulama tafsir juga berkata guru kita yang mengarang kitab tafsir, yaitu almarhum Al-Arif Billah, ya, yang kita sebut nama dia Ustaz Abdillah. Ya, moga-moga Allah Subhanahu Wa Taala angkat darjat beliau setinggi-tinggi darjat. Di dalam kitab tafsirnya yang bernama Pelita Al-Quran,
Pelita Al-Quran. Saya dah lama tak buat live streaming pengajian tafsir kitab Pelita Al-Quran sebab terlalu sibuk para jemaah sekalian ya. Doakan mudah-mudahan balik dari tarim, balik dari umrah, saya nak baca kembali kitab Pelita Al-Quran. Ini kitab peninggalan guru kita, ulama kita, tanah air kita ni ya. Orang alim besar tu para jemaah sekalian, banyak jasanya. Gara-gara almarhum Ustaz Abdillah lah madrasah masih ada. Minta maaf lah terkeluar sikit tajuk. Baik. Ya. Allah Subhanahu wa taala jelas, apakah kamu tidak lihat bagaimana unta itu diciptakan? Para alim ulama tafsir memperjelaskan kenapa Allah jelaskan itu adalah huruf istifham, huruf pertanyaan. Ya, apakah kamu tidak lihat bagaimana unta itu diciptakan? Berarti apa? Kita kena ambil iktibar daripada unta. Apa para ahli ulama tafsir jelaskan? Satu, ulama tafsir jelaskan unta adalah salah satu daripada beberapa hayawan-hayawan yang berbakti kepada Nabi SAW. Unta merupakan transportation Nabi SAW. Kalau Nabi nak ke sana ke sini, begitu juga tatkala Nabi berhijrah ke kota Madinah dengan Nabi naik unta, yang mana unta Nabi itu nama dia Al-Qaswa. Ya, Al-Qaswa. Ya, satu. Yang kedua, para ahli ulama tafsir memperjelaskan lagi unta ini kenapa Allah Ta'ala ciptakan. Cuba lihat katanya unta ni. Apa dia lihat unta ini? Diperjelaskan unta ni kalau dia minum, para jemaah sekalian, banyak dia minum, lepas tu dia tak nak minum lagi. Lama tak minum lagi. Kadang-kadang sampai 2 minggu dia tak minum. Kita manusia boleh minum banyak-banyak? Tak boleh. Minum banyak-banyak, perut kembung, terus pergi toilet. Lepas tu boleh tahan selama 2 minggu? Tak boleh. Berapa jam saja. Buktinya nanti kalau bulan Ramadan, para jemaah yang dirahmati Allah, bila kita buka puasa, cukup minum air 1 gelas? Tak cukup. Bergelas-gelas kita minum air. Itu yang kedua. Yang ketiga pula diperjelaskan bahawasanya unta ni apa? Dagingnya boleh dimakan, susunya boleh diminum, air kencingnya boleh digunakan. Dijelaskan oleh para ahli ulama. Air kencing unta ya digunakan macam mana? Boleh minum ke? Tak boleh. Kenapa tak boleh minum? Najis. Tetapi pernah orang datang jumpa Nabi SAW mengandung sakit pada jemaah sekalian. Sakit gatal-gatal kulitnya. Maka Nabi SAW ambil air kencing unta dan Nabi siramkan ke tangannya. Setelah itu dah kering, dicuci tangannya, maka sembuh sakit itu. Sembuh sakit itu para jemaah yang dirahmati Allah. Dan ini terbukti para jemaah sekalian. Dulu beberapa tahun dulu pernah ada orang ikut saya pergi umrah. Ya, saya tengok dari awal dia datang kelas umrah saya, tangan dia pakai glove, sarung tangan. Sampailah ke Hudaibiyah. Ya, ada unta para jemaah sekalian. Dia jelaskan dengan saya, Ustaz, betul ke air kencing unta ni ubat? Saya betul. Nabi tak bohong. Tolong Ustaz, tangan saya ni, saya tengok kesian kulit tangannya. Dia buka glove dia para jemaah sekalian. Jadi orang-orang Arab yang ada dekat padang pasir yang ada unta tu, saya panggil dengan dia. Saya bilang dengan dia, ada air kencing? Dia bilang 10 rial. Macam pula 10 rial, susu boleh 5 rial. Kencing obat, susu minum sedap. Jadi obat mahal. Okeylah, saya bilang, minta satu botol 10 rial. Jadi apa saya buat? Saya bilang, mari saya minta tangan awak. Ya, saya bilang dengan berkat Rasulullah SAW, mari sama-sama kita baca selawat dan saya siram air kencing itu dekat tangan. Ya, orang Arab tu yang pengembala unta tu, saya bilang, ayo bawa, ya, bawa. Akhirnya apa? Dia pun bawa satu macam satu mangkuk air itu, ya. Bila dah kering tangan tu, disiramkan tangan orang tersebut yang telah disiramkan air kencing tersebut. Ya, yang telah disiramkan oleh air kencing unta. Dan alhamdulillah sampai sekarang baik penyakitnya. Maka betul apa yang dijelaskan oleh Nabi SAW. Air kencing unta itu obat. Ya, maka para ahli ulama tafsir memperjelaskan demikian. Dan ada lagi ulama tafsir yang keras tingkah.
Tapi betul juga dia cakap, dia bilang kalau unta berkencing boleh ubat, kalau manusia berkencing boleh jadi ubat? Tak ada. Kalau manusia, apa jasa kau untuk Nabi SAW? Saya bila baca tafsir tu naik alamak kena gitu. Tu dia buat jemaah sekalian, ya. Dan lagi satu para jemaah sekalian, unta para jemaah sekalian. Apa dia? Diperjelaskan oleh ulama tafsir. Apa saja makan kau kasih dengan dia. Kau kasih dia rumput yang segar, rumput yang kering, dia makan. Dia tak pernah tanya, ini rumput bila punya rumput ni, minggu lepas ke, bulan lepas ke, semalam ke, tak ada. Tapi kita, manusia, makan kadang-kadang minta maaf. Ini bukan saya cakap, ulama tafsir cakap. Makan kadang-kadang cerewet para jemaah sekalian. Apa yang ada depan mata pun tak nak makan kadang-kadang. Ya, nak makan benda lain. Ya, kadang-kadang barang makan tu dah ada, bukannya apa, sejuk sikit saja pun tak nak makan juga. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ya. Maka para ahli ulama tafsir jelaskan apa? Unta lebih kenal bersyukur kepada Allah ketimbang manusia yang tak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ulama tafsir lagi memperjelaskan apa? Mana tempat tidur unta? Tempat tidur unta padang pasir pada jemaah sekalian. Kering kerontang, panas terik, Allahu Akbar. Ya, kita manusia boleh tidur dekat padang pasir? Tak boleh. Ada pengembala kambing, pengembala unta pun tidur dalam kemah. Unta tak ada kemah, tak ada apa. Begitulah tidur. Ya, begitulah tidur. Ya, begitulah dia sifat unta. Dan ulama tafsir lagi memperjelaskan apa? Unta kalau dia nak kahwin, antara jantan dengan betina, dia nak kahwin tu para jemaah sekalian, mereka akan bertiba unta ni, dia akan jalan. Dan dia bila dah pasti, unta tu dah pasti, dah tak ada haiwan lain, tak ada manusia, barulah mereka bersama. Ini unta. Minta maaf para jemaah sekalian, manusia zaman sekarang kenal maksiat, berani buat maksiat, minta maaf banyak-banyak para jemaah sekalian. Tengah tunggu Grab, tengah tunggu teksi, tengah tunggu MRT, tengah tunggu lampu merah, ya, dan sebagainya, boleh berpeluk, ya Allah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Boleh berpeluk, bila kita teguhkan marah pula tu, la haula wala quwata illa billah, la ilaha illallah. Ini problem para jemaah yang dirahmati Allah. Maka betul apa firman Allah Ta'ala. Allah jelas, afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Apakah kamu tidak lihat bagaimana unta itu diciptakan? Berarti apa? Ada iktibar dari unta saja tu para jemaah sekalian. Dari unta saja tu ada iktibar tu. Ya, dari unta saja ada iktibar. Belum lagi ciptaan-ciptaan Allah yang lain. Ya, belum lagi ciptaan Allah yang lain. Ya, pasti ada iktibar, dan banyak iktibar daripada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Sampai ulama tafsir memperjelaskan para jemaah sekalian, ciptaan Allah yang haram, hukumnya haram, itu pun ada iktibar bagi kita. Apa ciptaan Allah yang haram? Salah satu daripadanya khinzir, babi, khinzir. Awak sentuh dia najis, dia sentuh awak najis, betul? Awak sembelih dia bismillah, Allahu Akbar, 2 urat kukus pun tetap najis, haram. Tak sembelih mati pun dia najis. Ya, awak goreng ke, kukus ke, panggang ke, salai ke, sushi ke, apa lagi, macam-macam lah, tetap najis. Tapi itu ada iktibarnya. Iktibarnya apa para jemaah yang dirahmati Allah? Iktibarnya dijelaskan oleh para alim ulama adalah kalau kita lihat khinzir itu, babi itu jijik dan hukumnya haram, najis, mughallazah, najis yang paling berat, maka kalau manusia tak taat pada Allah, tak takut sama Allah, dijelaskan manusia khinzir lebih baik daripada manusia. Khinzir, buktinya Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Wat-tini waz-zaitun wa turi sinin wa hadzal baladil amin. Apa lagi?
laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, dan adapun manusia itu diciptakan oleh Allah Taala dalam ciptaan bentuk rupa yang paling baik. Setelah itu, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Itu dia. Thumma, kemudian manusia itu dicampakkan kepada apa? Darjat yang paling bawah, yang paling hina. Maka para alim ulama jelaskan. Maka manusia yang tidak patuh kepada Allah Taala, tak takut sama Allah Taala, tidak takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, khinzir lebih daripada dia. Tapi nanti kalau ada orang marah kita, maaf kata pada jemaah, orang bilang kita khinzir, babi, marah kita. Sudah tadi cakap babi yang sana, betul tak? Marah kita. Tapi itulah manusia zaman sekarang. Ya, manusia zaman sekarang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak takut sama Allah. Hukum Allah berani dia buka balikkan. Ya. Suruh ibadah malas. Ya, ibadah yang senang-senang pun malas. Apalagi yang susah-susah. Na'udzubillah min dzalik. La haula wala quwwata illa billah al-'aliyyil 'azim. Nah, begitulah dia sedikit sebanyak ni para jemaah sekalian ya, berkenaan tentang apa yang disebutkan dengan unta dan sebagainya. Ya. Jam pun dah menunjuk 8.29, ya, 8.32 dah masuk isyak dah para jemaah sekalian ya. Tinggal lagi berapa minit, jadi kita stop dah para jemaah sekalian. Sekali lagi, hari ini merupakan hari terakhir saya pimpin kuliah, dan minggu depan dan minggu selanjutnya tak ada, dan saya akan bermusafir ke Hadramaut, ke Kota Tarim, untuk hadir ziarah ke makam Nabi Allah Hud alaihi salam, dan setelah itu saya akan menunaikan umrah dan akan balik ke Singapura pada 19 Mac. Ya, jadi doakan saya mudah-mudahan perjalanannya selamat, ya, segala-galanya selamat, dan insya-Allah kalau saya balik ke Singapura sihat walafiat 21 Mac kita jumpa sekali lagi insya-Allah. Itu adalah penutup kuliah kita. Setelah itu kita tutup buat sementara untuk menyambut bulan Ramadan insya-Allah. Al-Fatihah. Allah ya'fu 'anna wa 'an walidina wa 'an auladina wa 'an masyayikhina wa 'an mu'allimina wa 'an ahli al-huquq 'alaina wa 'an jami'il muslimin wa 'an Allah yarzuqna al-futuh wal munur wal rusukh wa salah jasadi wal ruh wa tawbatan nasuh wa 'an Allah yarzuqna al-'ilma wal 'amal wa yahfazna min az-zayyi waz zalal wa 'an Allah bi jahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yaghfiru dhunubana wa yudhhibu 'anna ghaiza qulubina wa yujiruna min mudillati fitani ma zahara minha wa ma batan wa 'an Allah yarzuqna al-qabul wal iqbal wal fawza bi ridha rabbil 'alamin din wad dunya wal akhirah wa 'an Allah yuslihu al-'ibad wal bilad wa yarhamu al-'ibad wal bilad wa 'an Allah yahfazu 'alaina al-islam wal iman wa man ya'taduna rawaha wal qira'ata fi hadha al-masjid al-'abd al-razzaq wa tawaffahum al-maut wa 'an Allah al-karim yaghfir lana wa lahum wa yakhtim lana bil husna wa huwa radin 'anna fi khairin wa lutfin wa 'afiyah wa 'ala man wa aslafna salih wa 'ala man wa al-mutaqaddimin fi hadha al-masjid وعلى من نوى شيخنا ومربينا ومرشدنا سيد الإمام الحبر عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله.